Jom subscribe. What's up, gang? It's Caprice. What is on the news today? So a lot of you guys DM me to talk about this. Saya tak lupakan keluarga, hanya berkawan dengan Farah. Aman Tino minta ibu bapa tak fikir bukan-bukan. First of all, Malaysia, secara general, ibu mana tak sayang atau risau pasal kita? Kalau kita tengok kucing, cara jaga anak, elephant, jirafa, apa lagi manusia? Apa lagi Aman Tino? Check tengok muka Aiman ni, macam sentiasa umur 12. Confirm, susah nak lepas. Check nak kongsi sikit rahsia untuk sukses. Jaga mak. Hang jaga mak, hang selamat. Tak kisahlah korang dapat RM30,000 ke, RM3,000 ke, RM300 ke, bagi sedikit kepada mak. Bayar bil, duit belanja, awet mak. Hang jaga mak, hang selamat. InsyaAllah. Bang, bang. Thanks for watching.